Assalamualaikum, selamat petang, good afternoon, welcome back to my another vlog for today. Oke, vlog hari ini kita akan bercerita-cerita tentang I Sinar KWSP. I Sinar ke I kecewa? Itulah tajuk yang kita akan bercerita untuk hari ini. KWSP telah pun mengeluarkan kenyataan media itu tentang bagaimana pengeluaran I Sinar KWSP, dan apa yang kita tengok dia ada terbagi kepada ada dua kategori, yaitu kalau kita tengok ni kategori pertama. Kategori pertama ni mereka yang termasuk dalam sektor formal, mereka yang bekerja sendiri, mereka yang bekerja dalam sektor ekonomi gig yang sudah lama tidak mencarum dan yang hilang pendapat pekerjaan, suri rumah atau yang diberi notis tanpa gaji. Ini termasuklah mereka yang tiada caruman KWSP sekurang-kurangnya 2 bulan berturut-turut semasa permohonan, dan mereka yang terlibat dengan pengurangan gaji pokok sebanyak 30% bermula daripada 1 Mac. Itu untuk kategori pertama, di mana untuk kategori pertama ni dia tiada dokumen sokongan diperlukan, kelulusan juga secara otomatik daripada data KWSP, dan ahli boleh membuat permohonan secara online bermula pada 21 Desember nanti. Itu kategori yang pertama. Kategori yang kedua pula, itu mereka yang masih bekerja tapi mengalami pengurangan pendapatan keseluruhan sebanyak 30%, termasuk pengurangan gaji, tuntutan kerja lebih masa selepas 1 Mac. Untuk yang kategori kedua ni dia ada perlu beberapa dokumen lah, contohnya slip gaji sebelum dan selepas pengurangan pendapatan, notis pemberhentian ataupun pemotongan allowance, dan kalau perlu ada dokumen-dokumen sokongan yang lain lagi. Dan ini boleh dibuat bermula 11 Januari. Itu adalah untuk kategori kedua. Kesimpulan saya lah ya, kesimpulan saya daripada apa yang saya faham daripada kenyataan media ini bermakna ianya juga berlaku secara bersasar, ianya tidak diberikan kepada semua. Walaupun kenyataan daripada sebelum ini I Sinar akan membuka permohonan kepada 8 juta ahli KWSP. So kalau begini keadaan dia, saya rasa permohonan sememangnya dibuka kepada 8 juta, tetapi yang akan dapat tu tidak semua daripada 8 juta tu akan dapat. So dia masih bersasar untuk kategori pertama dan kedua. Saya termasuk dalam kategori yang pertama. Harapan saya mudah-mudahan saya lepaslah. Tidak ada lagi cerewet itu ini, tidak dapat. Kamu pun tengok video saya untuk beberapa hari, dan ada lagi video yang belum keluar. Saya tunjukkan betapa terkesannya hidup saya pada hari ini. Tetapi walaupun begitu keadaan dia, saya tetap juga memikirkan bagaimana keadaan rakyat Malaysia yang lain yang masih terkesan pada ketika ini. Macam-macam juga saya cakap tadi. Kalau kamu tengok video-video saya selalu bercerita tentang bagaimana terkesannya saya pada ketika ini. Kenapa? Sebab itulah saya sentiasa bercakap tentang benda ini. Sebab saya sendiri merasai macam mana terkesannya saya pada waktu ini. Jadi harapan saya tidak ada rakyat Malaysia yang akan tercicir dalam keadaan ini, terutamanya pasal KWSP ini. Mungkin suami dia bekerja, istri dia suri rumah, kan? Mungkin mereka adalah golongan M40, B40, kan? So kita pun paham berapa banyak pendapatan bulanan mereka. So mungkin sebelum ini si istri berniaga jual nasi lemak, jual kuih-kuih, perniagaan yang kecil-kecil. At least mereka membantu suami mereka. So mungkin daripada itu adalah sedikit pendapatan, bolehlah tambah-tambah sedikit, kan. Dan disebabkan pandemik ini pula, sudah pastilah mereka juga terjejas. Ramai yang golongan. Kenapa saya cakap begitu? Sebab saya sendiri. Istri saya kerja kerajaan, saya kerja sendiri. Tapi saya ada KWSP sebab saya pernah bekerja dengan sektor kerajaan sebelum ini. Jadi saya ada KWSP lah. Tapi saya tengah membayangkan bagi mereka yang tidak ada KWSP.
mereka juga terpaksa suami yang berada ke WSP atau suami istri yang ada di WSP. Pada saya, mereka pun terjejas pada ketika ini. Mereka juga memerlukan bantuan pada ketika ini. Jadi harapan saya, semoga keadaan ini untuk kategori kedua ini janganlah terlampau diperketatkan. Janganlah, harapan kita semoga ianya dipermudahkan, dilonggarkan. Janganlah terlampau banyak karena birokrasi pada keadaan sekarang ini. Saya berada, boleh dikatakan yang saya ini berada betul-betul di lapangan, di kalangan rakyat Maheran yang betul-betul terkesan. Di sekeliling saya memang orang-orang yang betul-betul terkesan. Sebab saya kerja sendiri, pendapatan yang betul-betul menurun drastik. Sehari kadang-kadang dapat 30-40 ringgit, 15 ringgit pun pernah, 10 ringgit pun pernah. Di mana para peniaga-peniaga pun mengeluh pendapatan mereka menurun. Memang keadaan ini sesuatu keadaan yang amat sukar buat rakyat Malaysia pada ketika ini. So saya cakap, jangan nanti ai sinar jadi ai kecewa. Jadi kita mengharapkan supaya benda ini diperhalusi lah, diperhalusi untuk kebaikan kita bersama. Janganlah cakap oh ini nanti ada orang mau beli itu ini untuk suka-suka lah apa semua. Saya yakin pada keadaan ketika ini kita sudah ber-PKP hampir setahun. Nah, daripada bulan 3 nih sekarang sudah Desember. Sekarang nih sudah Desember. Mustahil lagi ada orang yang akan bila dapat duit dia enjoy, dia suka-suka. Impossible. Mungkin ada lah, tapi 2-3 orang. Tapi kebanyakan daripada kita sekarang ini amat-amat memerlukan. Jadi untuk sekian lama kita sudah ber-PKP, saya yakin semua orang akan membelanjakan duit itu untuk tujuan kebaikan diri sendiri. Tidak akan ada enjoy buat masa ini. Siapa mau pergi melancung pada ketika ini? Siapa berani mau beli benda-benda yang bukan keperluan pada ketika ini? Saya rasa tidak. Jadi begitu sajalah untuk blog kita pada hari ini. Harapan saya, biarlah ai sinar itu bersinar, janganlah jadi ai kecewa. Tapi seriously, saya harap benda ni janganlah terlampau ada begini. Please. Kategori kedua tu bagilah mereka kelonggaran. Ramai rakyat Malaysia yang terkesan, betul. Ramai. Saya cakap sebab saya sendiri yang terkesan. Kalau kamu tengok Facebook saya ni memang jenis yang pro kerajaan, pro BN, pro ini sebelum ini, dan saya jarang membuat komen-komen yang seperti ini. Tapi untuk kali ini saya buat komen yang seperti ini sebab saya tahu rakyat terkesan pada ketika ini. Jadi terima kasih menonton blog saya hari ini. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Kita akan bertemu lagi di blog saya esok. Saya Syamrin Marjani, Syamlok. Assalamualaikum. Bye bye.